Tan Sri Speaker, soalan saya soalan yang kedua. Azrin Deputua, izinkan saya untuk menjawab pertanyaan ini bersekali dengan dua lagi pertanyaan yang menyentuh isu yang sama, iaitu pertanyaan bertarikh 9 Mac 2017 oleh Yang Berhormat Stampin dan pertanyaan bertarikh 5 April 2017 oleh Yang Berhormat Tumpat. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, operasi pencarian pesawat MH370 oleh pasukan operasi melibatkan Malaysia, Australia dan Republik Rakyat China di kawasan tambahan seluas 120,000 km² di Lautan Hindi telah selesai dilaksanakan dan digantung pada 17 Januari 2017. Sehingga kini anggaran perbelanjaan kerajaan dalam menanggung kos operasi pencarian tersebut adalah sebanyak RM456 juta. Keputusan menggantung operasi pencarian pesawat MH370 adalah selaras dengan persetujuan yang dicapai pada mesyuarat terapetai peringkat menteri di antara Malaysia, Australia dan negara China yang telah diadakan pada 22 Julai 2016. Melalui mesyuarat tersebut, ketiga-tiga negara telah bersetuju sekiranya terdapat maklumat atau petunjuk baru yang sahih dan kukuh credible evidence diperolehi, maka operasi pencarian selanjutnya akan dipertimbangkan. Susulan daripada penggantungan operasi pencarian pesawat MH370, Jabatan Penerbangan Awam DCA akan mengetuai pasukan bertindak. Kita wujudkan satu pasukan response team yang diwujudkan untuk memantau secara berterusan bukti-bukti baru berkaitan MH370. Siasatan kemalangan dan insiden pesawat MH370 dilaksanakan oleh pasukan penyiasat bebas antarabangsa iaitu Malaysian International Civil Aviation Organisation ICAO NX13 Safety Investigation Team for MH370 yang telah ditubuhkan oleh kerajaan bagi menyiasat punca kemalangan udara pesawat MH370 berlandaskan NX13 ICAO. Pasukan penyiasat antarabangsa ini turut dianggotai oleh accredited representative daripada Amerika Syarikat, United Kingdom, Australia, China, Perancis dan dua negara anggota ASEAN iaitu Singapura dan Indonesia. Siasatan dijalankan dengan telus dan adil berdasarkan NX13 di mana semua maklumat penting dikongsi bersama dengan semua accredited representative termasuk Australia. Oleh yang demikian, dakwaan bahawa Malaysia tidak mengemukakan maklumat penting kepada pihak-pihak bertanggungjawab di Australia untuk menyiasat kehilangan pesawat MH370 adalah tidak berasas. Pasukan penyiasat telah mengeluarkan interim statement pada ulang tahun pertama dan kedua kehilangan pesawat berhubung dengan dapatan awal siasatan. Kedua-dua laporan ini hanya memperincikan fakta-fakta kejadian berdasarkan maklumat yang diperoleh pada waktu tersebut. Untuk makluman yang berhormat, laporan akhir penyiasatan yang menyeluruh dan terperinci termasuk hasil siasatan kepada pihak kawalan trafik udara Air Traffic Control ADC serta Kementerian Pertahanan sedang disediakan dan akan dikeluarkan dalam tempoh satu tahun daripada tarikh pengumuman penggantungan operasi pencarian. Berdasarkan hasil siasatan, pasukan penyiasat akan mengumpulkan satu laporan yang terperinci dan syur-syur penambahbaikan keselamatan industri penerbangan awam negara kepada pihak-pihak yang berkepentingan. Terima kasih. Selam. Terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih kepada Menteri untuk jawapan yang lengkap. Tetapi apa yang telah diberitahu bahawa pencarian akan diteruskan hanya bila ada maklumat baru yang kukuh atau dengan izinnya credible evidence. Ini tidak akan berlaku kalau kita tidak meneruskan usaha. Soalan tambahan saya ialah adakah kerajaan bercadang
untuk mengkaji semula data-data yang sedia ada, maklumat yang sedia ada, dan juga menggunakan bantuan daripada oceanography, dengan izin oceanography, tentang drift pattern, kerana kita mendapat debris di pantai timur, dan juga dengan maklumat radar tentera negara serantau seperti Singapura, Indonesia, India dan Thailand untuk mengkaji semula, untuk dengan izinnya narrow down kawasan untuk pencarian. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Selayang, yang ingin mengetahui perkembangan selepas ini, selepas kita mengantungkan pencarian MH370. Untuk maklumat ahli-ahli Yang Berhormat, kita telah wujudkan response team dan kita juga dapat sokongan daripada Australia, ATSB, akan terus mengkaji dan juga menganalisa semua data-data yang ada, termasuk lihat balik the satellite images daripada all the satellite, dan juga drift pattern yang dikatakan oleh Yang Berhormat Selayang. The drift pattern akan dikaji semula menggunakan flapron yang dijumpai, tapi the mock flapron, bukan flapron sebenar, untuk diletak di kawasan South Indian Ocean untuk dikaji balik the drift pattern, untuk memastikan kita dapat tempat sebenar kawasan MH370. Oleh itu, the first principle review yang dikeluarkan oleh Australia tidak memberikan keyakinan tentang tempat yang sebenarnya. Dia hanya about 85% probability. Bukan seperti dulu, apabila kita tamat 60,000 square kilometer search, ATSP, the expert team, beritahu kita to continue another 60,000 square kilometer search kerana 99% probability yakin pada tempat itu, mempunyai keyakinan tinggi. Tapi sekarang the first principle review tidak memberikan keyakinan yang begitu tinggi, dan juga bersetuju untuk terus mengkaji semula data-data yang sedia ada. Sebab itu kita terpaksa menangguhkan misi pencarian ini. Sekian, terima kasih. Pada Colong. Terima kasih banyak Tan Sri. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas penerangan mengenai MH370. Seterusnya, saya sebagai soalan tambahan, saya nak tanya pada pihak Yang Berhormat mengenai tindakan dan juga langkah-langkah pihak kerajaan, terutamanya dalam mengawal berita-berita palsu yang disiarkan terutamanya di dalam social media mengenai MH370. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri nampak handsome hari ini. Tan Sri sentiasa handsome. Terima kasih Yang Berhormat Parit Solong. Berhubung dengan tindakan kerajaan terhadap berita-berita palsu yang disebarkan melalui social media, kita ucap terima kasih kepada Kementerian Penerangan dan juga Kementerian Luar Negeri yang sentiasa bekerjasama dengan Kementerian Pengangkutan untuk memaklumkan kepada NOK dan juga orang ramai tentang berita-berita yang sahih. Kita mempunyai web page yang sedia ada untuk maklumkan kepada semua NOK, supaya NOK tidak orang kata disimpangkan ataupun diberi maklumat maklumat palsu. Dan bagi orang ramai, kita juga pastikan apa juga maklumat-maklumat yang kita terima, kita beri dengan jelas dan transparan dari segi misi pencarian MH370. Sebenarnya data-data yang kita kumpulkan daripada misi pencarian ini, kita semua upload ada dalam web page kementerian, dan sesiapa saja boleh mendapat maklumat-maklumat terperinci. Kita harap semua orang ramai boleh menggunakan official web page yang ada di Kementerian Pengangkutan untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang terperinci. Terima kasih.
Kelantan Tampin. Dan baru. Eh. Cekambut, cekambut. Terima kasih Tan Sri Speaker. Ya, menurut surat khabar di Australian, dia kata GM ATSB enggan mengumumkan informasi satellite tracking. Alasan dia adalah dokumen itu would, dengan izin Tan Sri Speaker, would or could reasonably be expected to cause damage to the international relationship of the Commonwealth, termasuk Malaysia. Jadi soalan saya, adakah kerajaan akan meminta information itu daripada ATSB dan mengumumkan information itu kepada rakyat? Terima kasih. Untuk maklumat Ali Yang Berhormat, kita mempunyai pasukan penyiasat yang diwujudkan di bawah ICAO, Annex 13 ICAO yang diterajui oleh Dato' Kong. Pasukan ini juga diwakili oleh 7 negara yang lain. Oleh itu, pasukan penyiasat ini telah mengumpul semua data-data yang ada, termasuk apa juga data-data yang dari kerjasama daripada ATSB. Saya yakin kita tunggu laporan terakhir pasukan penyiasat ini untuk kita mengetahui perkara yang mendalam berhubung dengan penyiasatan MH370. Terima kasih. Yang berhormat.